Polis Perak menyiasat tindakan sekumpulan individu yang didakwa ingkar SOP Fasa 2 Pelan Pemulihan Negara ketika beriadah di Bukit Bangkong baru-baru ini. Polis Daerah Ipoh ACP Yahya Hassan berkata, satu laporan polis mengenainya telah dibuat. Perbuatan mereka dikesan menerusi video yang tular di media sosial. Kes disiasat di bawah Peraturan 17 Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1988 dan Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Penduduk Perak diingatkan agar terus mematuhi SOP ditetapkan bagi mengelak risiko jangkitan COVID-19. Jika ingkar, tindakan tegas akan dikenakan.